Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pengerusi majlis yang berusaha Encik Zainal bin Sabu, DBK Akademik, Encik Mutaza bin Abu Bakar, DBK Home, Tuan Haji Muhammad Yusof bin Muhammad Hadi, DBK Co-Curriculum, guru-guru dan anak-anak sekalian. Pada hari ini, kita pihak sekolah mengadakan hari kualiti untuk anugerah unit HEM dan co-curriculum. Sebelum ini, tanggal 24 Jun, tak silap saya, kita mengadakan hari kualiti perjumpaan tiga penjuru dan hari usahawan untuk akademik. Kita tidak boleh lakukan serentak hari kualiti pada 24 Jun yang lepas kerana kesuntukan masa. Jadi seolah-olah hari kualiti pada hari ini adalah sambungan daripada hari kualiti 24 Jun yang lepas. Tetapi kita buat secara dalaman sahaja. Walau bagaimanapun, semua kategori hadiah sama dengan hari kualiti unit anugerah unit HEM dan kurikulum sebelumnya. Tujuan kita mengadakan hari kualiti ini adalah memberi penghargaan bukan semua pelajar yang cemerlang akademik. Jadi, pelajar-pelajar yang cemerlang co-curriculum, yang cemerlang tahsiah dan tingkah lakunya, kita hargai. Kita bagi peluang pada pelajar-pelajar ini memperkembangkan potensi diri. Dan kita harus sedar insan-insan yang cemerlang